Kita tahu juga waktu musim raya ni yang tinggi risiko dapat penyakit berjangkit. You bayangkan kalau ada virus, orang yang sihat kalau dia ada bawa kuman, dia tak ada masalah. Dia tak rasa. Dia tak rasa. Tapi kalau dia paskan kuman tu dekat baby, baby tu boleh jangkit kuman sampai ke radangan paru-paru lah. So kesian lah kat baby tu. So sebab tu ada ibu bapa yang takut. Ha, kalau bawa anak pergi, mesti orang ramai nak pegang. Betul, lah. Betul, nak pegang, nak cubit lah, nak kiss lah. Ha. Selamat datang ke podcast Borak Pak and Ma. Hari ini kita bersama dengan seorang pakar. Doktor, perkenalkan diri, Doktor. Saya Dr. Ong Sik Yong. Saya pakar pediatrik dan pakar pediatrik gastroenterology. Sekarang saya berkhidmat di Sunway Medical Center, Sunway City. Kepakaran saya dalam bahagian gastroenterology kanak-kanak. Memandangkan podcast kali ini, episod ni disiarkan pada hari raya. So kita nak tanya topik yang berkaitan dengan hari raya lah, Doktor. Okay. So kita nak tanya juga, Doktor, boleh tak Doktor share sikit kebiasaannya penyakit musim raya yang budak selalu dapat, apa dia? Okay, so waktu musim raya tu memang kita nanti-nantikan lah. Sebab waktu raya ni kita boleh bercuti, relax, boleh jumpa dengan rakan-rakan kan, dengan saudara untuk mengeratkan silaturahim. Tapi kita tahu juga waktu musim raya ni yang tinggi risiko dapat penyakit berjangkit. Contoh dia, Doktor. Doktor cakap kuat sikit, Doktor. Doktor malu ke? So kalau penyakit berjangkit tu di kalangan kanak-kanak tu, kita boleh bagi kepada dua lah. Yang selalu kita lazim dengar tu saluran pencernaan dan saluran pernafasan punya penjangkitan tu. Contohnya kalau jangkitan saluran pernafasan tu yang kita lazim dengar tu, contoh influenza A, COVID-19, adenovirus, RSV, respiratory syncytial virus. So ini contoh-contoh virus yang selalu merebak antara kalangan kanak-kanak. So kalau dalam tahap yang ringan tu mungkin demam ringan, sakit tekak, sesama biasa je. Tapi kalau dia dah makin teruk tu, dia boleh menyebabkan keradangan paru-paru ataupun saluran nafas yang orang panggil pneumonia ataupun bronchiolitis kan. So kalau dah sampai tahap tu, then budak tu dia mungkin dah dapat gejala sesak nafas, nafas berbunyi, batuk yang berpanjangan, kelesuan dan sebagainya. So kalau dah jumpa gejala begitu, memang kena jumpa doktor lah untuk dapat rawatan selanjutnya. Okey, contoh dari apa yang boleh, macam ni, cara berjangkit dekat baby tu, kanak-kanak tu, macam mana boleh berjangkit ni penyakit sedemikian? Berjangkit tu sebab ada beberapa aspek lah. So kita kalau nak senang faham tu, aspek pertama tu sebab virus tu sendiri. Sebenarnya bukan musim raya je, virus tu dia merebak sentiasa. So cuma waktu musim raya tu faktor persekitaran kan? Sebab kita dalam keadaan sesak ke, orang ramai ke, ataupun dalam keadaan yang pengudaraannya kurang baik kan. So kalau virus tu sendiri, saya bagi contoh kalau influenza A, so dia boleh merebakkan virus tu setakat daripada titisan hingus dia, batuk dia, dalam sekadar 3 kaki daripada badan dia. Then tempoh keberjangkitan tu selama 5 hingga 7 hari. So bayangkan kalau orang tu dia ada influenza A, dia pun beraya pergi kunjung-mengunjung, then dia boleh merebakkan virus tu kepada sesiapa je lah. Kalau itu aspek virus tu, so kita tahu memang virus tu dia senang merebak. Kalau kepada individu tu, kalau orang yang berisiko tinggi, contohnya kanak-kanak, kurang daripada 5 tahun, lagi muda kanak-kanak tu dia lagi senang dijangkiti. Kemudian bayi yang kurang setahun, sebenarnya warga emas yang lebih 65 tahun pun sama juga. Pun sama juga. Wanita yang hamil, ataupun orang yang ada penyakit kronik, yang tu pun senang dijangkiti. Yang macam yang aspek ketiga yang saya ada cerita tadi lah, aspek persekitaran kan. So faham je lah, masa nak balik kampung tu kan, mesti dalam keadaan sesak ada kala kan. Betul. Dalam bus ke, airport ke, dekat flight, kalau dalam flight yang sama ada virus, bayangkan senang kan terjangkit. Betul, okay. Kalau macam you bawa anak pergi ke taman rekreasi, kolam renang, ramai main-main-main, kalau ada yang ada cirit-birit tapi anak nak main juga, bawa sekali, boleh jangkit kat orang lain. Oh, ya ke? Boleh. Kalau tambah pula kalau si manja, kalau dia waktu main dekat olahraga renang tu, dia terminum air tu, then balik rumah, sakit perut, cirit-birit, daripada situlah dia terjangkit. Okey. Dah kalau penyakit-penyakit macam tu memang senang merebak kan. Takkan kita macam nak kawal, macam nak jaga anak tu? Kalau dari segi kesihatan sendiri, penjagaan kan, sebenarnya saya rasa kalau kita tak lupa lagi kan, pandemik COVID-19 tu yang kita jaga kita tu. So daripada first tu, pengingatan pertama tu,
kalau ada siapa yang tak sihat tu, kalau elaklah daripada pergi kunjung-kunjung kan, daripada merebak kepada orang lain. So kalau dengan begitu then kuranglah risiko dapat jangkitan kuman antara rumah-rumah orang-orang kat rumah kan. Then lagi satu, kalau katakan kita tahu kata anak kita kecil, then kurang pergi ke tempat yang sesak lah. Lagi satu, kod etik lah saya rasa. Macam kalau you pergi jumpa sanak saudara kan, jumpa baby dia cute saja. Rasa nak cium kan. Sebab sekarang kan banyak tau, kalau macam time raya je, confirm parents dekat social media dia orang akan repost tau, macam cakap macam don't touch kids, don't kiss, benda-benda macam tu. Yeah. I think memang ada reason dia. Sebab kalau you kiss kan, you bayangkan kalau ada virus, orang yang sihat kalau dia ada bawa kuman, dia tak ada masalah. Dia tak rasa. Dia tak rasa. Tapi kalau dia paskan kuman tu dekat baby, baby tu boleh jangkit kuman sampai ke radangan paru-paru lah. So kesian lah kat baby tu. So sebab tu ada ibu bapa yang takut. Kalau bawa anak pergi, mesti orang ramai nak pegang. Betul, lah. Betul, nak pegang, nak cubit lah, nak kiss lah. Tapi macam kalau doktor sendirilah, kalau doktor macam mana doktor nak say no dekat orang? Say no kat orang kan? Selalu mungkin boleh cakap je saya rasa. Terus terang je. Sebab terus kata, kan untuk kata kalau boleh elak lah, especially baby yang kurang daripada setahun kan. Tapi ada kala pun susah nak elak juga sebab anak kita pandang. Kalau terlepas pandang, kita sembang-sembang, anak dah pergi mana dah tak tahu. Orang dah dukung. Dukung kan. Kesian lah. Lagi satu cara tu, vaksin lah. Kan kalau katakan boleh dapat vaksin, dia boleh kurangkan risiko jangkitan. Macam ada banyak vaksin sekarang kan, tambahan yang tak dapat dalam program imunisasi kebangsaan kan. Contohnya influenza A, sebenarnya kita boleh influenza lah, A ke B pun 6 bulan ke atas baby boleh terima vaksin influenza. So kalau nasib baik tak kena influenza sebab vaksin kan, kalau nasib kurang baik terkena juga jangkitan walaupun telah terima vaksin, at least dia punya keadaan tu tak teruk. Teruk. Ada tak macam kondisi tu kan, macam lepas raya parents datang bawa anak jumpa doktor. So, sakit yang macam tu lah, daripada kiss, pegang tu semua. Selalunya ada kalau mereka pun tak perasan pun daripada mana dia jangkitkan. Dia kata biasa je lah pergi rumah orang, tapi tak ada orang tak sihat pun. Sebenarnya tak ada orang tak sihat pun, tapi kalau you jumpa dengan orang tu memang akan terjangkit sebab dia bawa kuman kan, macam COVID-19. Lagi satu yang kerap mereka bawa jumpa lepas raya tu, food poisoning ke ataupun jangkitan saluran pencernaan lah. Sebab biasalah kalau kata musim raya tu pergi rumah terbuka lah, jamuan lah kan, banyak makan. So kalau nak cegah jangkitan tu, first daripada cegah tu penyediaan makanan. Orang yang nak buat jamuan tu, bila dia nak sediakan makanan, pastikan masak betul lah kan. Then bila nak hidangkan makanan, sebelum nak hidang pun, nak simpan kat mana pun penting. Simpan kat tempat yang sesuai lah. Kalau nak hidang pun, kalau makanan tu dah hidang lama sangat, kalau lebih 4 jam tu, simpan balik lah. Simpan lah, jangan jamu dekat orang lah kan. Betul lah. Bahaya. Bahaya sebab dia kalau terdedah lama, dia boleh tercemar. Tapi kan kalau saya sendiri lah kan, saya kalau banyak sangat makan kuih raya pun boleh sakit perut juga. Sebab mungkin mentega ke apa ke tu kan. Kalau budak-budak lagi lah, minum air, gas. Sebab kalau raya, orang raya ni suka jamu benda-benda yang macam tu kan. So mungkin boleh doktor pesan sikit kot dekat parents untuk elakkan anak ambil junk foods banyak sangat. Ya, waktu raya ni ada kala susah nak kontrol juga kan. Betul? Kita pun makan banyak juga. Ya, betul. Betul. So kalau budak nak makan tu boleh, tapi saya rasa yang penting tu minum air kena cukup lah. Sebab ada kala bila dia dah masuk waktu musim raya tu dia makan, tapi ada kala dia minum air pun minuman yang bergas. Dan kena pastikan dia minum air yang cukup sebab untuk buatkan proses penghadaman tu lagi sempurna kan. Yang lagi satu masalah tu, lepas dah musim raya dah tak berapa minum air, then sembelit pula. Then kalau katakan dia ada masalah penghadaman, kalau dia minum air lebih sikit, at least dia tak ada rasa sangat simptom-simptom yang penghadaman tu. So mungkin parents boleh sediakan botol air dekat anak kan, kalau bawa pergi raya kan. Minum air masak banyak-banyak. Okay, next question kita nak tanya juga. Demam dan sesema antara yang paling sering berlaku. Betul tak doktor? So boleh tak kalau doktor kongsikan tips untuk handle situasi anak tak sihat, terutamanya kalau masih berada di kampung? Oh, yang tu challenging eh. Sebab kat kampung ada kala tak ada farmasi kan. Betul. Pergi cari doktor waktu malam pun tak tahu nak cari kat mana.
So yang first tu saya rasa nasihat utama saya nak bagi tu pekalah kepada simptom anak. Sebab ada kala waktu sibuk raya kan, you pun tak pasal anak pun dah jadi macam mana dah kan. So kena fahamlah kalau tanda-tanda penyakit. Misalnya kata tanda jangkitan saluran pernafasan, contoh batuk, sesema, demam ataupun cirit-birit sakit perut tu jangan pandang ringan lah. Kalau dah perasan kata anak dah ada tanda-tanda, then the next thing tu bukan kata oh bagi ubat lepas tu ingat selesai dah. Kena pantau sama ada tanda-tanda tu berlanjutan ataupun dia jadi semakin teruk. Misalnya kata daripada batuk biasa, nanti dia batuk berterusan, then sampai dia tak boleh tidur, kurang selera makan, then minum air pun dah kurang, dah jadi dehydrated. Kalau ada tanda-tanda begitu, dah kena bawa pergi jumpa doktor. Macam mana pun lah, kalau waktu you dekat kampung tak jumpa farmasi, doktor pun kena cari jugalah kan. Kalau biasa punya demam tu, at least you prepare first aid kit lah. Macam dalam first aid tu, bolehlah prepare ubat demam. Tapi kena tahu jugalah sukatan berapa banyak nak bagi kan dengan syringe. Ada yang bawa ubat demam tapi balik-balik tak bawa syringe. Tak tahu macam nak bagi berapa banyak kan. Kalau macam tu? Kalau macam tu, then kena terpaksa cari sukatan lah. Macam-macam nak sukat. Kalau tidak, kena agak dengan sudu lah. Sudu besar ke sudu kecil kan. Tapi kalau boleh, beli siap syringe lah. Supaya boleh tahu agak berapa banyak kan. Sebab kalau untuk baby yang kecil tu, sudu besar, sudu kecil tu, sukatan tu tak tepat kan. Tak tepat. Sebab kita kira ubat tu ikut berat badan mereka. Then lagi satu, termometer saya rasa boleh invest kot. Termometer yang tu yang ukur suhu badan, telinga tu ada yang letak kat dahi kan. Tapi saya rasa yang termometer kat telinga tu lagi tepat lah. At least you boleh pantau sama ada oh demam hari ni berapa. Lepas tu lepas bagi ubat tu suhu badan dah kurang tak. Tapi selalu kita main sentuh je lah, tak demam dah, demam dah. Tapi tak tahu betul ke demam ke tak demam kan. So you check at least bila nak pergi jumpa doktor pun you boleh report. Ini demam makin tinggi ni, 39 ke 38 ke. Dah tahu memang teruk dah, dah pergi jumpa doktor. Dah boleh simpan kat rumah je. So first aid, lepas tu termometer. Syringe, ubat tu dah kena standby dah. And then kalau first aid, benda lain yang nak simpan dekat first aid tu, kalau untuk sesema, kan kerap jadi kan. Sesema tu untuk baby selalu kita tak galakkan bagi ubat sesema. Kenapa? Sebab baby tu dia punya ubat tu kalau kita bagi, satu tu dia tak boleh banyak bagi ubat sesema. Lagi satu dia tak license sebenarnya. Untuk bagi ubat sesema untuk kurang 11 tahun. Ada juga kita bagi, tapi selalunya kita elak lah. Kalau boleh kita bagi rawatan yang setempat. Setempat maksudnya kalau hidung dia sumbat, then kita bagi spray. Spray yang ada air garam tu kan, yang boleh clean dia punya nose tu. Kalau sumbat, then boleh sedut lah. Kalau biasa, ibu bapa yang biasa tu dia ada pakai aspirator. Maksudnya dia boleh sedut keluar hingus daripada baby punya hidung kan. Sebab baby ni dia kalau hidung dia sumbat je, susu tak mau, tak boleh tidur, satu malam tu dia nanti dia tak tidur, dia letih. Kan. Okay. Kalau daripada pemakanan pula, anak-anak kan mudah sakit perut kan. Macam mana kita nak pastikan kesihatan perut anak tu berada dalam keadaan yang baik? Mungkin macam tadi doktor suggest yang air tu kan. Kalau dari segi yang lain, ada alternatif lain ke? Itu soalan lazim tu. Dia selalu tanya, oh kalau boleh ke kita bagi makanan ataupun jus yang ada probiotik lah. Kalau waktu balik kampung tu mungkin bagi vitamin lebih sikit kot, lagi kebal kan. Dia tak kena sakit. Tapi saya rasa satu itu psikologi nak sedapkan hati kan. Tapi sebenarnya saya rasa yang penting tu dia makan minum air tu kena jaga ikut, jaga. Then jangan beraya sampai terlupa lah. Sebab anak ada kali dia makan apa minum apa pun tak perasan kan. Oh okay, so pemakanan tu memang kena pantau lah. Okay. So last question, mungkin doktor boleh bagi sedikit saranan untuk ibu ayah ni pastikan kesihatan anak terjamin sama ada daripada makanan ke, ubat ke dan sebagainya sepanjang hari raya tu tersebut. Saya rasa kita masih pakai yang nasihat daripada waktu COVID-19. So saya rasa first thing tu hand hygiene lah. Hygiene. So kalau anak yang boleh ikut arahan tu, ajarlah mereka macam nak cuci tangan kan. So lepas pergi rumah orang, lepas main dekat taman permainan, kat mana-mana, cuci tangan dulu. Selepas main, cuci tangan. Supaya you tak bawa kuman. Then bila you bawa kuman, you tak tahu kan dia ambil makan dan terjangkit lah. Ataupun bila you tersentuh titisan hingus ataupun batuk daripada mana-mana, you tak tahu kan, lap hidung, then terus terjangkit.
So kalau you cuci tangan, kuranglah risiko tu. Hand sanitizer juga kan? Ah, hand sanitizer ataupun boleh cuci dengan air dengan sabun pun boleh. Then mask. Sekarang face mask tu jarang dah tengok orang lah, pakai. Kan? Kita pun tak pakai face mask sekarang. Kan? Ini so, contoh dia. Ini contoh dia. Tapi sebenarnya kalau you dalam keadaan yang sesak, sebab you pun tak boleh elak. Macam nak ambil flight tu, you kata bolehlah saya ada flight balik Sabah aje. Macam mana? So kena pakai mask lah kalau boleh. Kalau untuk kanak-kanak tu susah sikit, tapi kalau you dah latih anak you daripada kecil kan, maksudnya daripada umur 2-3 tahun tu dah pakai mask tu, sebenarnya boleh. Baby tu susah sikit lah. Baby susah sikit. Tua tu. Sebab sekarang banyak parents yang takut bila mungkin ada parents yang baru lagi menjadi parents kan, baru ada anak. Anak pertama ni, so macam takut sikit. Macam takut anak ni fragile. Takut hilang mood beraya tu sebab nak jaga kesihatan anak kan. Macam tu. Tapi memang perlu dijaga dan perlu diberi apa orang kata awareness jugalah kat orang sekeliling tu. Don't touch mana-mana nak pegang ke, kiss ke, cubit ke, apa ke. Tengok je lah. Tengok je lah. Ataupun orang yang sakit tu faham-faham diri je lah. Dekat lah. Kan. Tapi ada orang dia ada sesama sikit ataupun dia tak ada apa kot. Then mana tahu sentuh sikit dah jadi. Kesian kat baby. Betul. Dan kalau anak pergi ke tempat yang sesak tu, berhati-hatilah. Sebab macam kalau pergi kolam renang pun, ada ramai yang lepas pergi bermain dengan air, lepas tu datang ciri berit lah, muntah, bersin, batuk kan. Ingat mungkin sejuk kot, tapi sebenarnya terjangkit. Sebab you tengok ramai yang main dengan kolam renang tu, kalau ada seorang lah yang mesti akan ada yang sesama, ada baru mungkin baru sembuh daripada ciri berit, tapi nak main juga. Biasanya pagi je main. Bila dia main, ya boleh bayangkan lah, air tu dah tercemar. Ada orang kata kan air kolam renang tu ada klorin. Kan tak mungkin akan terjangkit kan. Terjangkit juga. Sebab klorin pun dia bukan boleh protect semua. Dia boleh jangkit juga. Rasanya dah cukup jelas dah untuk untuk ibu bapa dekat luar sana. Kita akan siarkan episod ni pada hari raya nanti, doktor. Semoga semua mengambil iktibar. Semua orang kena tahu dah do's and don'ts sepanjang hari raya, especially untuk ibu bapa, keluarga dan orang-orang lain juga. I think that's it for today. Thank you so much, doktor, sebab hadir hari ni, luangkan masa. Thank you. Bye-bye. Sama-sama. Bye-bye.